Hai guys, selamat berjumpa kembali dalam Neresak TVZ. Kali ini saya berkongsi tentang maksud berapa jenis tatu tradisional dalam masyarakat Dayak. Agar dapat dikongsikan bersama, jika ada kekurangan boleh kongsikan tinggalkan komen anda di bawah ruang komen. Semoga bermanfaat kepada semua yang hadir menonton. Stay tune, teruskan menonton sehingga habis. Tatu bukan untuk pameran semata-mata. Tatu dianggap simbol keberanian, ketahui tradisi kebangsaan pribumi Sabah dan Sarawak. Masyarakat pribumi Sabah dan Sarawak sememangnya berbangga dengan adat dan tradisi nenek moyang mereka. Jika anda lihat masyarakat ini di perantauan, pasti anda akan mengenali mereka secara automatik berdasarkan cacahan pada tubuh badan mereka. Walaupun ada yang menganggap corak tatu tradisi ini unik dan menjadi bahan bualan di pameran-pameran antarabangsa, tetapi ia sebenarnya lebih daripada itu. Bagi pemilik tradisi ini, tatu dianggap sebagai identiti dan jati diri asal-usul mereka. Tatu dianggap simbol keberanian dan kepahlawanan bagi masyarakat Dayak Iban di Sarawak. Di Sarawak, budaya bertatu atau pantang ini pernah menjadi suatu kemestian bagi menandakan keberanian dan kepahlawanan seseorang lelaki Iban. Ukiran tatu ini juga dijadikan sebagai azimat atau pendinding bagi masyarakat Iban. Pada zaman nenek moyang dahulu, tatu ini merupakan suatu pemberian atau hadiah kepada seseorang lelaki dalam upacara berjalai. Pengembaraan berjalai, mereka dianggap berjaya sekiranya berjaya menyelesaikan sesuatu masalah, matang dan mampu menempuh pelbagai cabaran dalam kehidupan sepanjang merantau. Tatu tertentu juga akan diberikan sekiranya mereka berjaya dalam tradisi ngayau atau memenggal kepala musuh. Tatu yang menjadi simbolik meluas bagi masyarakat Iban ini menandakan bahawa seseorang lelaki tersebut mampu untuk memikul beban dan tanggungjawab dalam sesebuah keluarga. Selain itu, ia juga menunjukkan status serta kedudukan dalam masyarakat. Kebiasaannya, tatu bungai terung ini dicacah pada kedua-dua bahu lelaki Iban kerana segala tanggungjawab dipikul di bahu seorang lelaki. Tatu ini dikatakan mempunyai semangat spiritual yang tinggi dan memberi kekuatan kepada bahu si pemiliknya. Jika ia diukir di keliling pinggang, ia bermaksud individu tersebut telah mempunyai banyak pengalaman. Selain itu, tatu ini juga membawa maksud bahawa seseorang individu tersebut telah banyak merantau dan berpengetahuan luas. Corak pusaran perut berudu pada tengah tatu bungai terong melambangkan kehidupan baru. Tatu ini juga dianggap sebagai azimat dan pengeras bagi lelaki Iban yang mengembara. Tatu ukir rekong. Tatu ukir rekong pula diukir pada leher. Perkataan rekong itu sendiri membawa maksud leher dalam bahasa Iban. Mengikut adat masyarakat Iban zaman dahulu, tatu ukir rekong ini melambangkan kedudukan dan pangkat seseorang individu. Contohnya seperti temenggong, panglima atau orang tua-tua di kampung halaman atau di rantau orang. Motif tatu ukir rekong ini berbeza-beza mengikut daerah, pangkat dan kedudukan. Namun, kebanyakannya menggunakan motif haiwan dan serangga seperti kupu-kupu, kalajengking dan ketam. Tatu ukir rekong pada zaman dahulu hanya dicacah pada suku kaum Iban, Kayan dan Taman. Suku kaum Dayak biasa akan dikenakan hukuman adat jika mencacah tatu ini pada leher mereka. Namun kini, peraturan ini sudah tidak lagi diamalkan. Tatu ketam itik kelingai. Tatu bermotifkan kelingai pula kebiasaannya dicacah pada bahagian belakang badan, betis atau paha. Corak kelingai ini diilhamkan daripada binatang daripada lubang tanah. Tatu corak ini melambangkan bahawa manusia tidak terlepas daripada alam dan bumi. Bagi tatu kelingai bermotifkan ketam, ia selalunya dicacah di bahagian belakang punggung. Tatu buah andu, bunga engkabang dan bunga tengkawang. Tatu buah andu. Tatu yang berasaskan flora ini melambangkan sumber kehidupan. Sebagai contoh, tatu bunga tengkawang dicacah di bahagian atas perut. Dikhabarkan, bunga tengkawang banyak terdapat di kawasan penempatan kaum Iban, lantas dijadikan motif untuk tatu sumber kehidupan. Motif buah andu pula kebiasaannya dicacah pada belakang paha. Tatu yang berasaskan sumber flora ini menandakan perjalanan hidup ini adalah jauh dan buah andu merupakan sumber untuk meneruskan kehidupan. Tatu kalajengking dan lipan.
Bagi kaum wanita Iban pula, corak tatu ini dicacah pada tubuh badan mereka bagi melindungi diri daripada roh jahat yang mengganggu semasa menenun. Menurut orang tua-tua Iban, roh jahat tersebut berasal daripada pewarna merah darah yang digunakan untuk menenun kain bagi tujuan upacara menyambut kepala musuh yang telah dipenggal. Tatu motif Inu Garang. Motif Inu Garang ini merupakan motif spesies cicak hutan atau bengkarung. Motif tradisi masyarakat Rumus di Sabah ini diilhamkan daripada pakaian tradisi lelaki dan wanita suku kaum tersebut. Tatu motif Murut Nan Tapuan. Tatu tradisi Murut ini pula menggambarkan rutin harian masyarakat. Dalam ukiran Nan Tapuan ini, ia menggambarkan sekumpulan lelaki dan wanita yang sedang duduk dan menghirup tapai di dalam tajau siopon selepas penat bekerja seharian. Tatu ketuk lebih tahan lama, ditambah serbuk tulang haiwan dan batu meteorit untuk kuatkan pendinding. Bagi menguatkan kuasa tatu, dakwat yang digunakan untuk mencacah dicampur dengan serbuk tulang haiwan atau batu meteorit. Ia dipercayai memberikan kuasa gaib yang sukar dilawan oleh manusia biasa seperti kuasa kekebalan. Selain itu, tatu tradisional menggunakan ketukan tangan dikatakan lebih tahan lama dan berkualiti kerana ia dilakukan dengan teliti dan berseni. Cacahan menggunakan kaedah ini juga kurang sakit jika dibandingkan dengan kaedah cacahan moden. Ada tatu tanda gangster, tak semestinya. Walau bagaimanapun, tradisi tatu ini seringkali dipandang serong oleh masyarakat kerana ia sering dikaitkan dengan imej gangster atau kumpulan kongsi gelap, tak semestinya. Bagi individu yang bertatu atas nama tradisi nenek moyang, ia adalah satu bentuk kod pengenalan diri berbanding hanya ekspresi seni di atas tubuh semata-mata. Jangan lupa like dan share post ini serta tag rakan-rakan anda yang bangga dengan tatu tradisi mereka. Terima kasih kepada yang menonton sehingga habis. Jumpa lagi di video akan datang kerana ada banyak lagi konten yang lebih menarik.